Okay, ingat macam plasmid dalam chapter 8 SEM lepas, kita tahulah kalau ada plasmid means that dia ada AMPR, ampicillin resistant gene, dia ada Lexi gene, itulah. Kalau ada plasmid, dia ada ampicillin resistant gene, maksudnya itu adalah salah satu ciri kelebihan kepada the bakteria. Kalau bakteria itu ada plasmid, dia ada AMPR, maksudnya dia boleh hidup dalam kawasan yang ada antibiotik, the one yang ampicillin. Okay, but tak semua bakteria akan ada this plasmid. Dan actually dalam plasmid ni bukan saja dia akan carry antibiotic resistant gene, dia carry macam-macam. Dia carry gene yang boleh that allow the bacteria to live in a kawasan yang terlalu panas. Dia macam dalam hot lake, okay? Dalam lake yang terlalu masin, okay? Dalam lake yang terlalu acid pun bolehlah asalkan ada this plasmid. Anything yang ada ciri-ciri advantages dia adalah the gene itu berada di dalam plasmid, okay? So kemudian kalau dalam bakteria juga dalam prokaryote juga dia akan ada contain few organelle, hanya few organelle, contohnya ribosomes, dan dia tidak ada this membrane bounded organelle, contohnya nucleus, mitochondria, chloroplast, dia tidak ada, dia memang tak ada. Dan actually this mitochondria and chloroplast ia dikatakan dia adalah bakteria itu sendiri. Macam mana pula bakteria ada dalam bakteria kan? So maksudnya sekarang dia memang tidak adalah mitochondria chloroplast. Yang ni saya dah explain dalam slide lepas. Jadi apa yang bakteria ni juga boleh buat adalah dia orang ini boleh reproduce secara both sexually and asexually. Kalau secara sexually dia melibatkan di spilius, di sexual pili, dia akan adanya conjugation, bukan fertilization, conjugation. Di mana dia akan one of the male tu dia akan panjangkan dia punya pilius ini, and then dia akan transferlah dia punya genetic DNA kepada the female. Okay, itu adalah sexually, adanya conjugation. Okay. Dan another one adalah this bacteria, dia juga boleh kagebunshi no jutsu, iaitu dia boleh divide secara asexually, iaitu secara binary fission. Jadi mana dia akan first dia akan double dia punya DNA, kemudian dia akan separate lah, dia akan start dengan karyokinesis, kemudian barulah akan adanya di cytokinesis, di mana dia akan divide into two, one DNA dekat sini, one DNA dekat di sebelah, so dia akan hanya divide secara asexually. So this one dia akan menghasilkan bakteria yang samalah, the same. Kemudian bakteria juga another thing about prokaryote, especially bakteria, dia akan ada this cell wall yang dikatakan is made up of peptidoglycan. Tetapi kalau archaea punya cell wall dia tidak ada peptidoglycan, lack peptidoglycan. Kalau bakteria punya cell wall dia akan ada peptidoglycan, tetapi archaea dia lack of peptidoglycan. Dia tidak ada peptidoglycan, tetapi ia terdiri daripada polysaccharide and protein. Dia berbezalah. Okay. Dan prokaryote juga kebanyakannya, taklah kebanyakan, tetapi ada antara mereka ada kapsul. Kapsul ini adalah additional protection. Dia ibaratnya adalah baju besi, baju kebal yang mana dia akan resistance kepada host defense. Kalau bakteria itu masuk ke dalam, let's say, in fact, kalau dia masuk di dalam cell of the human, ada antibiotik. Antibiotik ini tidak mampu nak mengattack the bacteria. Kenapa? Kerana bakteria itu ada kapsul, ada this outer membrane yang akan prevent the antibiotic from actually killing the bacteria. Okay, dan kalau bakteria itu ada kapsul, kebanyakannya dia akan can cause disease, can able to cause disease. And this term kita panggil pathogenic. Patho tu merujuk kepada pesakit, patho merujuk kepada sakit. Genic tu maksudnya mampu menghasilkan kesakitan, pathogenic. Which is dia mampu menyebabkan penyakit, dan dia adalah pathogen. Pathogen tu adalah agent penyebab penyakit. Pathogen agent penyebab penyakit. Pathogenic means dia mampu menyebabkan penyakit. Dan kalau kita tengok prokaryote ni, dia tidak ada mitochondria, tidak ada nukleus. So macam mana dia menghasilkan energi? Dia akan ada di specialized structure, this one a folded membrane yang dipanggil this one kita panggil mesosome. Mesosome tu adalah a tightly folded plasma membrane, di mana di situlah dia akan menghasilkan site for cellular respiration untuk menghasilkan apa? Menghasilkan ATP. So dia tidak ada mitochondria tetapi dia ada mesosome. Alright. Dan bakteria, the prokaryote juga dia are able to move disebabkan adanya flagella. Dan flagella itu, di dalam flagella itu, apakah komponen of the flagella? It is made up of protein yang dipanggil flagellin. Ini merujuk kepada protein lah, flagellin. Dan ia adalah, of course lah, flagella itu digunakan untuk pergerakan. Dan kalau kita tengok video ini adalah macam mana the bacteria, ini adalah bakteria itu move. You boleh nampak dia memang sangat laju, kalau awak boleh nampak lah. Okay, bakteria itu bergerak macam inilah disebabkan dia punya actually flagella itu dia memukul, it beats. Okay, kalau kita tengok dalam gelap sikit, okay, awak boleh nampak is that? I don't think.
Kalau awak tengok this one, ini adalah the bacteria. Okey, apabila dia nampak macam ekor yang besar kan, tetapi actually this one adalah the bacteria. Tetapi yang macam ekor itu adalah banyak-banyak flagella. Flagella itu dia bukan hanya satu, kadang-kadang dia boleh nampak ni ada 3. So bila ada banyak the flagella, so dia akan macam bergumpal macam tali. So dia akan membentuk satu entiti yang sangat besar lah. That's why awak boleh nampak kan dia akan move in a spiral shape like this lah. Dia berenang dalam membentuk spiral, so dia akan push the bacteria ke hadapan lah. Itu adalah the movement of prokaryotes. Dengan adanya flagella yang dari made up of flagella. Awak boleh nampak bakteria ni. Tiba-tiba awak boleh nampak kan? Boleh nampak banyak flagella kan? This one. Tiba-tiba ini nampak macam satu flagella this one. Tetapi bila tiba-tiba dia macam terbahagi dua lah di sini. Okay, awak boleh nampak. Awak boleh nampak actually there are more than one flagella dalam satu bakteria. Dia boleh jadi satu, dia boleh jadi banyak jugalah. This one jelas menunjukkan bahawa actually there are more than one flagella lah. Okay, good. Itu adalah flagella. Flagella ni adalah the one yang panjang digunakan untuk locomotion ataupun movement. Tetapi ada satu lagi macam rambut yang halus itu, di mana dia rambut yang halus kita panggil fimbriae. Kalau halus-halus ini namanya adalah fimbriae, bristle-like, memang macam bulu. Bulu-like. Okey, dia adalah present in multiple number dan basically fimbriae ini adalah untuk attachment. Kemudian akan ada satu lagi macam satu projection yang agak panjang. Okey, this one juga untuk attachment yang dipanggil pillars, tetapi pilai. Tetapi dia juga akan ada satu important yang sangat penting. Pillars ini juga another function utama dia adalah untuk conjugation, untuk sexual reproduction of the bacteria. Kalau fimbriae itu function utama adalah attachment, pillars ini function yang selain daripada attachment dia juga adalah untuk conjugation. Awak boleh nampak this one bakteria ini dia akan panjangkan dia punya sexual pillars. Kemudian daripada sini dia akan transfer lah dia punya genetic DNA. DNA yang genetik maka akan adanya sexual reproduction itu berlaku. So dia akan adalah another bacteria akan be produced. Okay. Actually untuk bacteria ini juga dia boleh transfer plasmid from one to another lah daripada this pillars lah. But this one we not go into more detail. Just tahu saja fimbriae itu untuk attachment, pillars itu untuk sexual reproduction ataupun conjugation. Allow the prokaryote to exchange DNA and juga plasmid juga. Sebab plasmid kan kecil. Okay. Dan bakteria prokaryot juga kalau dia berjumpa dengan satu keadaan, kalau bakteria let's say prokaryot itu berada dalam satu environment yang that is not conducive, what happen to it, dia boleh it's not mematikan diri dia tetapi dia boleh shut down diri dia, membentuk satu spore, membentuk satu karung yang di luar macam satu capsule. It's not capsule but we call it spore yang kita panggil endospore. Di mana bila bakteria ini awak boleh nampak di dalam, I do not know what this is lah, tetapi awak boleh nampak this bakteria dia akan membentuk satu layer yang kita panggil endospore. Endospore ini akan menangkis whatever outside of the bacteria dan kemudian bila bakteria ini berada di dalam endospore, bakteria yang di dalam endospore ini dia langsung akan shut down Dia memang akan stop dia punya metabolism. The words is akan halt atau stop dia punya metabolism. Dia akan become dormant. Okay, dia akan can stay dormant for years before breaking the dormancy once the surrounding becomes favorable back. Okay, tetapi ini untuk prokaryot. Prokaryot ini untuk bakteria. Bakteria dia boleh form endospore. Tetapi untuk archaea dia tak form endospore, tetapi dia akan form dia akan menghasilkan unique enzymes for protection. Kalau archaea di archaea let's say dia akan release enzyme. Enzyme inilah yang akan protect dia daripada any environment yang dekat luar. Tapi dia bukan membentuk kapsul ataupun endospore macam bakteria. Bakteria dia form endospore. Ibaratnya macam ni lah kalau awak tengok the ni kan apa tu? Godzilla the Godzilla yang ketiga kot. Kalau awak tengok yang Mothra tu dia akan form, dia macam ada form kapsul kan sebelum dia jadi sebelum dia jadi berama dia akan membentuk macam tu lah. Okey, dia akan berada di dalam itu kemudian barulah dia akan release, dia akan keluar bila dia dah matang dan sebagainya. Sama juga macam this one. Okay. One striking characteristic of prokaryote adalah selain daripada dia ada all those things yang saya dah cakap, dia juga ada different various mode of nutrition. Okay, dia boleh ada 4 modes of nutrition of prokaryote. Okay, kalau kita kata autotroph maksudnya dia akan merujuk kepada dia akan use carbon dioxide. Kalau autotroph dia maksudnya carbon source dia adalah carbon dioxide. Okay. Kalau kita kata autotroph, carbon source adalah carbon dioxide. Kalau foto maksudnya menggunakan sumber energi dia adalah cahaya. Kalau kimo, sumber energi dia adalah kimia, bahan kimia. Okay.
Kalau heterotroph, dia menggunakan carbon source dia selain daripada carbon dioxide. Selain, other than carbon dioxide. So, awak boleh nampaklah di sini kalau photoautotroph maksudnya dia menggunakan energy, the source of energy get it from sunlight, tetapi energy itu digunakan, karbon dia untuk menghasilkan tenaga dia gunakan carbon dioxide, tetapi energy itu untuk mengikat karbon itu diguna daripada daripada cahaya lah. Cahaya, energy, sumber cahaya, energy adalah cahaya, carbon source adalah carbon dioxide. Chemoautotroph dia menggunakan carbon dioxide as the source of energy, as the source of carbon, tetapi energy dia menggunakan bahan kimia. Nanti kita akan tengoklah into more detail. So kita akan start dengan photoautotroph. Okay. Untuk bakteria yang photoautotroph memang dia mampu menghasilkan makanan dia sendiri. They use energy from sunlight, tetapi untuk carbon source menghasilkan organic compound dan menggunakan carbon dioxide. Contohnya adalah photosynthetic bacteria such as cyanobacteria and green sulfur bacteria. Kalau dia adalah chemoautotroph yang kedua, kalau dia adalah chemoautotroph, dia akan menggunakan energi itu didapat daripada by oxidizing inorganic chemical substances. Dia tidak menggunakan cahaya such as ammonia lah, dan menggunakan inorganic chemical substances. Tetapi autotroph dia masih menggunakan carbon, source dia adalah daripada carbon dioxide. Contohnya adalah this one, nitrogen fixing bacteria, iaitu Nitrosomonas dan juga Nitrococcus. This one kita akan tengok dalam chapter 2. Dalam chapter 2 kita akan tengok. So, adalah chemoautotroph mode of nutrition. Okay. Kemudian, kalau dia photoautotroph, photoheterotroph, dia photo means that dia dapat energi. Tenaga itu didapat daripada sunlight. Tetapi carbon source dia datangnya daripada other organisms lah. Dia dapat carbon source itu daripada different source, bukan daripada carbon dioxide. In this case, dia adalah daripada other organism. Contohnya, dia akan makan, dia ada bakteria dan sebagainya. Use sunlight as an energy source, di mana dia akan adanya chlorophyll to trap the sunlight. Tetapi carbon source dia tidak menggunakan carbon dioxide. Mana dia dapat? Dia obtain daripada other organism. Contohnya adalah this Rhodospiridium dan juga Rhodobacteria. Last one kita ada chemoheterotroph. Okay. Yang this one lah memang tidak mendapatkan tenaga. Energi dia dapat daripada bahan kimia. Carbon source dia juga dapat daripada sumber bukan carbon dioxide. So dia akan depend on organic molecules for carbon and energy. Bila kata organic, maksudnya this molecule ada carbon. Kalau dia kata organic, dia ada carbon. Depend on organic molecules for carbon and energy. Contohnya adalah free living decomposers, yang mana obtain carbon and energy daripada dead organic matters. Dia adalah saprotrophs. Maksudnya bakteria di Staphylococcus, let's say, Staphylococcus, dan juga ada bakteria, dia akan datang dekat, let's say, contohlah roti, contoh. Sebab adalah roti, Roti itu memang tahulah ada banyak sumber karbon, gula kan, ada glucose dan sebagainya. So this bacteria apa yang berlaku, dia akan digest, dia akan obtain this energy daripada organic matter. So dia akan dapatkan carbon dan juga energi ini both daripada the roti, which is bukan sumber cahaya dan juga carbon dioxide. So dia akan dapat carbon and energy daripada roti ini, maka dia adalah chemoheterotroph. Dan kebanyakannya adalah pathogens, means that dia akan menyebabkan penyakit. Bila dia masuk dalam badan, dia akan menyebabkan penyakit, dan pada masa yang sama dia akan ambil energi, dan dia juga akan ambil this what we call carbon daripada the host yang dia infect. Contohnya adalah Staphylococcus aureus dan sebagainya. Staphylococcus. Awak hanya perlu tahu yang 4 ni saja, which one is which one. Okay? Dan ini adalah the general structure of prokaryotes, in which I think you are able to draw it yourself. Sepun dah banyak kali draw. Dalam chapter 2 pun sama. Ini yang dikatakan nuclear region. Kromosom itu dia tidak ada nukleus, tetapi dia berada dalam satu region yang compact yang kita panggil nuclear region. Dan awak boleh nampak akan adanya this mesosome, di mana the folded of the plasma membrane, specialized folding yang akan allow the formation of ATP dan sebagainya. Dan awak boleh nampak adanya flagella, fimbriae dan adanya pilus, this one for sexual reproduction. Dan awak boleh nampak this one ada kapsul, kemudian ada cell wall. Kalau this one adalah bakteria, maka cell wall adalah peptidoglycan. Okay. Now kita nak tengoklah pula si Murphy ni, dia kata let's see the differences between domain archaea and domain bacteria more. Apakah the differences between archaea and bacteria more? Okay. Untuk yang this bacteria dan juga prokaryote, we can divide it into dua lah, which is the domain bacteria dan juga domain archaea. Tengok cara setulis, setulis. Kalau setak italic, saya akan gariskan. Tetapi kalau awak tulis, awak kena, you have to garis lah E. coli, Escherichia coli, Sulfolobus as
SP. Ini adalah the differences between archaea and the bacteria.